Tan Sri Muhyiddin Yassin pagi tadi mengadakan mesyuarat khas bersama Jemaah Menteri di Perdana Putra susulan titah yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah semalam yang menyatakan tiada keperluan untuk mengisytiharkan darurat. Perdana Menteri tiba di Perdana Putra pada kira-kira 9.20 pagi memulakan tugas hariannya sebelum mempengerusikan mesyuarat berkenaan pada pukul 11.30 pagi. Selepas 3 jam mesyuarat khas Kabinet berlangsung, kenderaan-kenderaan rasmi Jemaah Menteri dilihat keluar dari bangunan Perdana Putra kira-kira pukul 2 petang. Bagaimanapun, kesemua mereka sepakat untuk tidak memberi sebarang ulasan kepada media berhubung agenda mesyuarat khas itu. Sebelum mesyuarat bersama Menteri-Menteri Kabinet, Tan Sri Muhyiddin telah mengadakan pertemuan bersama Presiden PAS, Datuk Seri Abdul Hadi Awang dan Presiden MIC Tan Sri S.A. Vignaswaran. Bagaimanapun, Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi tidak hadir pada mesyuarat itu.